Hai sahabat semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi kita kali ini bersama saya Diela di sini. Baik, kali ini saya nak tunjukkan bagaimana cara nak mengait face mask adapter seperti begini. Okey, seperti biasa bahan yang diperlukan adalah benang, gunting serta jarum kait. Kemudian kita guna kancing atau butang, kemudian jarum dan benang. Untuk jarum kaitnya pula saya menggunakan jarum yang besar 2.5 mm. Okey. Untuk benangnya pula terserah anda nak guna benang poli ke ataupun benang acrilyc seperti begini. Okey, pertamanya kita buat slip knot terlebih dahulu seperti begini ya. Kemudian kita buat chain sebanyak 10. Ni kira 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kemudian kita buat single crochet di lubang yang keempat 1 2 3 4. Buat single crochet. Kemudian kita buat lagi 2 single crochet. 1 2. Kemudian untuk di bahagian ini satu lagi kita buat 3 single crochet di dalam lubang yang sama. Lubang ini 1 2 3. Seterusnya kita buat 3 single crochet di lubang yang seterusnya. 1 2 3. Okey, dia jadi seperti V ini Kemudian kita buat 3 chain 1 2 3. Kemudian kita balikkan ini, kita buat double crochet di back loop di bahagian belakang ni. Okey, begini. Kita buat 3 double crochet di setiap lubang. Okey, 1 2 3. Kemudian yang lubang ini kita buat 3 single crochet di lubang yang sama. 1 2 3. Okey, lubang seterusnya 1 single crochet, 2 3. Okey, kemudian kita buat chain sebanyak 3 1 2 3. Dan kita balikkan lagi, kita pusingkan, balikkan lagi. Kita buat single crochet. Okey, 3 lubang, 3 single crochet di setiap lubang. 1 2 3.
Okey, lubang seterusnya 3 single crochet di dalam lubang ni 1 2 3. Okey, 3 single crochet di setiap lubang. 1 2 3. Okey, chain 3 1 2 3. Kita balikkan lagi. Buat seperti sebelum tadi. 1 single crochet 2 3. Kemudian yang tengah ni 3 single crochet di dalam satu lubang. 1 2 3. Seterusnya lagi 1 single crochet di setiap satu lubang. 2 3. Okey, chain 3 1 2 3. Okey, kita ulangi lagi. Buat step yang sama seperti sebelum ni Okey, mudah aja. Bagi yang belum faham, anda boleh ulang berkali-kali 3 2 3. Okey, chain 3 1 2 3. Kita buat di back loop di belakang, bahagian belakang. Ini depan. Biasa kita kait dari sini. Sekarang kita kait dari belakang. Tu 2 3. Okey, yang tengah ni kita buat 3 single crochet di dalam satu lubang ni. 3. Kemudian 1 2 3. Okey, chain 3 1 2 3. Okey, kita teruskan buat sehingga sampai berapa panjang kita nak Okey, bila dah habis kita kait, kita buat chain 3 1 2 3. Kemudian kita slip stitchkan di sini buat, kemudian kita putuskan benang dan kemudian kita sorokkan benang. Sini juga. Gini jadinya. Seterusnya lagi kita jahit kancingnya. Okey, gini. Terus jahit. Dan kita ikatkan
Kemudian kita jahitkan kancingnya atau butangnya di sebelah lagi ya. Okey, beginilah kejadiannya. Bila dah kita letak butang di kedua-dua penghujungnya. Okey, hanya setakat ini dahulu untuk kali ini. Semoga anda dapat fahami apa yang saya sharekan di video kali ini. Jangan lupa di like, share, komen serta subscribe. Selamat mengait!